Pada malam ini kita telah berjaya mengadakan program Sosipa Berselawat dan Forum Perdana sempena Maulid Rasul bagi tahun 2016. Apa yang jelas pada hari ini, seluruh masyarakat di Parlimen Sungai Siput datang beramai-ramai, hingga kan kursi-kursi disediakan melebihi 2,000 tidak mencukupi. Bahkan di dataran Arian-Ar ini telah dipenuhi dengan umat Islam, Muslimin dan Muslimat yang hadir hanya semata-mata untuk berselawat dan mendengar forum perdana, khususnya daripada ahli panel yang tidak asing lagi di negara kita, yang berbahagia Dato' Ustaz Kazim alias, iaitu salah seorang daripada ahli panel, dan termasuk Dato' Kapten Najibuddin alias Al-Hafiz, dan moderator Dato' Ustaz Arif Fazilah bin Abdul Halim. Apa yang kita nak nyatakan pada hari ini, komitmen anjuran bersama di antara Pusat Khidmat Adul Lintang bersama dengan pejabat daerah Sungai Siput, Majlis Perbandaran Kuala Kangsar, JKR dan Persatuan Ketua Kampung Parlimen Sungai Siput, dengan kerjasama jabatan dan agensi kerajaan dan NGO termasuk UMNO bahagian Sungai Siput, yang kami telah bergemeling tenaga untuk menjayakan program ini. Jadi dengan sambutan yang begitu amat menggalakkan, insyaAllah kami sebagai pemimpin di kawasan Parlimen akan meneruskan program-program yang berbentuk ilmu dan agama ini diperhebat, diperbanyakkan. Dan saya rasa sungguh gembira kerana apa yang kita laksanakan pada hari ini, bekerja dalam pasukan yang melibatkan jabatan dan agensi kerajaan serta NGO-NGO yang ada di kawasan Parlimen Sungai Siput. Ini menunjukkan bahawa hubungan silaturahim, hubungan persepahaman di antara ketua-ketua jabatan pegawai kerajaan dengan NGO yang ada di Parlimen Sungai Siput. Yeah.